Hello guys, welcome my YouTube channel. Ini orang ke YouTube from mana kah? Ini bisa sih kayak beli. Mask kau lah. Mask kau lah. Mereka foto berjalan apa aja? Tene, IT ya kalau segala cara. Nanti. Harga sih berapa? Ikan tuh, tuh, tuh. Maklai ganda sarani ati ekole. Ini agak kita berapa? Japun ada buat sih? Japun. Ini kan ada kan mikuma. Bukan buat sharing kan agak. Hey, nengle, nengle, X. Hey, nengle ratma. Cameraman. Cameraman. Agak X. Apa? Jadi, tadi foto surpek ha. Jika cinta bu. Nogo thay tunggu. Nogo thay tunggu. Jika, nengah tunggu apa? Sering. Pa. Kena sekat tunggu kau no. Nai YouTube dah. YouTube dah kau boleh nai tunggu mana? Mas tu dengke. Yang tu baru biar. Nang sekarang. Jika kau berda. Yang tu. Pat. Biang biang tu betapa yang sana. Ima, kamu awal ka? Look. Om tu dah? Eh, mas le. Hari hari. Wah. Gunal bayam ka sahden ini foto suka mana tini? Bayam ni, kaham no. Mangna semua kayu. Wah, mangna semua. Darah ni bagus. Nolang riman itu angkat pesan ke? Nengana saya kan tu. Saya ni nolang bar berkol kerja ba. Kau kan jadi si pelayan tu si bab. Saya kan tahu ni. Om tu biang suka mah. Shortcut. Wajah pun pergi ya kongle. Ini si pas. Tapi bukan kena musuh. Nanti lama bukan kena. Kau pelayan oh. But. Jalan ni, bagi parents kau kau dengan. Tapi orang nunggu tengah macam ni heh. Ah nunggu tengah je game tu tengah. Hari custom macam ni. Hari custom kau di tato. Kau siapa? Kau mai. Kau kau si salah dong. Bye. Bye. Like, comment, subscribe, jauh tak kau di share kau di. Hmm. Arah sahaja arah tu macam. Eh, one satu mana ni? Satu mana? Support kau di. Ani, cari bapa, bini, cari bapa. Bini jenama. Like button, subscribe button, tekan. Engkau angke. Bye. Aram malai nai.